Seorang lelaki dihadapkan ke Mahkamah Stesen Air Keruh Melaka atas pertuduhan merogol kenalan perempuannya Ogos lalu. Tertuduh Muhammad Nizam Abdul Rahman, 29 tahun, bagaimanapun mengaku tidak bersalah sebaik pertuduhan ke atasnya dibacakan jurubahasa mahkamah di hadapan Hakim Norma Ismail. Mengikut pertuduhan, tertuduh didakwa merogol seorang remaja perempuan yang ketika kejadian berumur 16 tahun 2 bulan. Perbuatan itu dilakukan tertuduh dalam bilik tidur di sebuah rumah dan projek perumahan rakyat PPR Tehil Melaka. Kira-kira jam 11.15 malam, 14 Ogos 2018. Justru tertuduh didakwa melakukan kesalahan mengikut Seksyen 376K Kurungan 1 Kanun Keseksaan yang memperuntukkan hukuman penjara 20 tahun dan sebat jika sabit kesalahan. Prosiding pendakwaan yang dijalankan Timbalan Pendakwa Raya Mazuin Hashim mencadangkan kepada mahkamah agar jaminan tidak ditawar kepada tertuduh. Mahkamah menetapkan 20 Disember ini untuk serahan dokumen dan sebutan semula kes.